至于在登嘉楼龙运，有一只马来熊闯入了甘榜，让居民是胆战心惊。这只马来熊上个星期还尝试攻击三名村民，所幸他们逃过一劫。那居民就希望当局能够采取行动，保障他们的安全。Pada saya jumpa tu, dok sedarnya beruang depan. Maknanya dia ada sama kita lah. Lepas tu, pada saya kejar kita, kita lari lah. Maknanya kita panggil ke kawan kita, nak suruh lari lah. Sebabnya beruang tu jemba tah ke kawan kita. Maknanya kita terus lah lari tiga orang tu. Dalam pukul 6 lah, 6:30 itu. Nak ke maghrib lah. Saya tengah cakap dengan member, lepas tu pusing belakang tengok ada beruang. Ma Lai Xiong 的出没地点在龙运的甘榜德宾旦巴，居民就透露，在这以前，他们确实在附近的森林发现了马来熊的踪影，但马来熊是从上个星期开始就闯入甘榜觅食，安全起见，大人小孩如今都不敢在甘榜到处走动。村民就希望当局可以赶快捕捉马来熊，否则农作物恐怕会被摧毁。登嘉楼野生动物和森林保护局的官员就表示，马来熊是因为栖息地受到挖矿活动的影响才会出现在甘榜，当局已经架设笼子，希望可以捕获这只马来熊。